Mausap o printa. Dikasih, abri ini. November 26, 2022. November 26, 2022.
sebenarnya bau sebetul. Ini lagi. Good morning, Kol. Masih tidak ada, Kol. Kol. Buat mana kau ni? Ya, kering. Balik upan tu itu loh. Kena dapat selemisah. Ni lah. Mari tong report malam. Jenis kasar kasar ni dah. Nenem gum ko na. Thank you, Mami Arlene. Ay, dito de. Happy birthday, Charis. Uy. Happy birthday, Charis. Happy birthday, Charis. Okay. Pangkuan. Mausap ko printa.